kampung Cenulang, Kuala Krai. Kecil jalan ni, jalan kepung-kepung getah lagi dia masuk. Sebelum hujan turun tu dah naik dekat apa, dekat atas bukit, last bukit tu okey dah kan. Insya Allah. Kat sini cuaca tak menentu lah. Betul ambil lajak memang tak lepas.
Jalan pun kecil. Jalan kecil. Dia bukit tak adalah tinggi mana, tapi tak tajam. Dia selekor kiri ya, terus macam ni jumpa bukit.
ais. Bukit dia tajam. Kalau tak betul gaya dia kan, 3-4 kali baru lepas. Sudah lepas. Dua lori sudah lepas. Alhamdulillah lah, aku pun dah sampai ni. Tinggal lagi satu bukit je ni. Bukit dekat dalam side ni. Jadi kalau tak hujan, okey lah. Jalan dia cantik lah kan. Lompat dia.